Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Kepada yang baru masuk, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini saya akan sebut hadis yang biasa kita baca, iaitu, dan kita juga tahu, cuma sekadar tazkirah untuk sama-sama kita manfaatkan. Nabi SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan selainnya, baginda SAW menyatakan, laisa syai'un akrama 'ala Allah Ta'ala min ad-du'a. Maksudnya, tidak ada sesuatu yang lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada doa. Yakni perkara yang paling mulia di sisi Allah ialah doa. Hadis ni mungkin kita selalu baca, tetapi kita mungkin terlepas beberapa perkara untuk kita renungi bersama. Doa, kita selalu ingat doa ni apabila kita perlu, kita berdoa. Kita ada masalah, kita berdoa. Ramai orang melupai bahawasanya doa itu adalah ibadah. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, Nabi SAW menyatakan, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah ibadah. Riwayat Tirmizi, ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah esen, teras kepada ibadah. Maksudnya, apabila seseorang berdoa, artinya seseorang sedang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berdasarkan hadis yang kita baca tadi, itu adalah semulia-mulia ibadah, iaitu doa. Hari-hari kita baca suratul Fatihah. Bila kita baca surah Fatihah, apa ayat dalam surah Fatihah? Allah sebut dalam surah Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya engkaulah yang kami sembah, abdikan diri. Wa iyyaka nasta'in, hanya engkaulah yang kami pohon pertolongan. yakni hubungan kita dengan Allah itu mengabdikan diri padanya dan pohon pertolongan kepadanya, yakni doa kepadanya. Terus Allah masuk ayat, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Yakni Allah ajar terus kita bagaimana berdoa kepadanya, minta kepadanya. Walaupun Allah mau kita ke jalan yang lurus, dia berikan petunjuk kita pada jalan yang lurus, tapi dia mau kita berdoa kepadanya. Bukan sekadar kau pilih jalan yang lurus, kau berdoa kepadaku supaya aku menunjukkan kepada engkau jalan yang lurus. Kerana doa engkau pada aku itu ialah lambang kerendahan dirimu sebagai hamba, lambang keperluan kau kepadaku. Kerana hubungan kita dengan Allah itu ialah hubungan al-iftiqar wa tazallul wal inkisar. Hubungan kita menzahirkan kefakiran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melahirkan rendahnya diri kita di hadapan Allah Azza wa Jalla, dan melahirkan betapa kita ini pasrah kepadanya. Hal itu tidak dapat kita zahirkan melainkan di dalam doa. Sebab itu kita disuruh untuk berdoa, dan Allah marah kepada orang yang tak berdoa ni. Orang yang berat nak berdoa, Allah marah kepadanya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah kata, doa Tuhanmu berkata, doa padaku, aku sambut doa kamu. Dan orang-orang yang yastakbiruna an ibadati, sombong daripada ibadat, mengabdikan diri padaku, sayadkhuluna jahannama dakhirin, mereka akan masuk ke dalam jahannam, neraka jahannam dalam keadaan yang hina. Hadirin yang penuntun yang dirahmati, kadang-kala Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan ada di kalangan hamba-hambanya ni sampai nak berdoa pun tak boleh. Kita mungkin fikir pelik, tapi kita akan dapati ada orang, kita kata benarnya berdoa, tapi dia tak dapat berdoa. Dia boleh berdoa, bila dia doa, dia tidak ada rasa perasaan tu. Dia tidak rasa dia dekat dengan Allah. Dia tak rasa dia ada su'zan dengan Allah, sangka buruk dia dengan Allah. Allah terima ke doa aku ni? Sebab tu bila ada ramai orang ada masalah, kita kata, pergilah doa pada Allah.
Dia tak rasa benda tu, dia tak nampak macam mana doa. Dia nampak hamba-hamba Allah yang ada atas muka bumi ni lah untuk dia selesaikan masalah dia. Dia tak nampak punca penyelesaian itu dia dengan Allah Azza wa Jalla. Sebab apa? Sebab ini adalah salah satu tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala menolak ataupun Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menerima dia mendekatinya. Kalau hal itu berlaku pada sesiapa, hendaklah dia beristighfar, memohon keampunan kepada Allah, memohon Allah kembali menerimanya sebagai hamba. Kita tengok ramai orang, walaupun kita sebut banyak semua orang tahu berdoa, ramai orang ada masalah, kita kata berdoalah kepada Allah. Dia dengar perkataan kita, tapi dia kata insya-Allah. Dia balik, dia bersendirian, dia tak tahu nak berdoa. Bukan dia tak tahu nak berdoa tu, dia tahu nak berdoa, tapi bila dia angkat tangan berdoa, dia tak terasa perasaannya, hubungan dia dengan Allah. Dia tak terasa bagaimana dia adalah hamba yang memohon kepada Zat yang Maha Agung, yang merupakan pemutus segala-gala, bahkan pemilik segala-galanya. Apabila kita berada dalam keadaan yang demikian, na'udzubillah, berarti Allah berpaling daripada kita. Dan berarti Allah macam tidak menerima kehadiran kita. Macam kita kan, kita datang bertamu pada rumah orang, kita bercakap, dia pun tak nak dengar orang cakap kita. Tapi dalam hal ini kesalahannya pada diri hamba itu sendiri. Sebab itu sentiasalah kita ni, apa saja senang ataupun susah, berdoa lah. Walaupun kita dah ada harta, kita doa, ya Allah, mintalah kekal. Allahumma inni a'udzubika min zawali ni'matik. Ya Allah, minta jauhlah daripada hilangnya nikmat yang telah kau berikan. Walaupun kita dah barangkali dah ada anak-anak, kita minta Allah pelihara mereka. Kadang-kadang orang ni dalam hidup dia bergantung dengan kekuatan kehidupan dia ni. Dia rasa dia boleh selamat itu, dia selamat ini dengan hanya dia sendiri. Sebab itu maka kita sebagai hamba Allah Azza wa Jalla yang berdoa, yang bersalat, yang berhubung dengan dia, tanda Allah menerima kita sebagai hambanya. Kita akan terasa sentiasa nak berdoa pada dia. Bangun tengah malam, solat, kita doa. Solat sendiri, cuba kita tengok. Puasa Allah suruh doa. Solat penuh dengan doa. Wa amma sujud fashtahidu fihi doa. Adapun sujud, kamu banyakkan di dalamnya doa. Jadi bila orang yang sujud, dia banyakkan di dalamnya doa. Solat sebelum memberi salam, Nabi kata, fatakhayyaru min ad-du'a, yang kamu pilihlah mana-mana doa yang sebelum memberi salam. Sebab itu penuhilah hidup kita dengan doa. Setengah orang dia rasa hanya nak doa ni kerana berhimpun ramai-ramai baru boleh berdoa. Sebahagian dia rasa begitu. Dia kena tunggu lepas solat baru berdoa. Boleh kita doa lepas solat, tapi banyak kita naik kereta kita boleh doa. Kita tengok orang susah, kita doa. Kita tengok keadaan, kita doa. Kita tengok banyak bala bencana, kita doa. Kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan inilah akramu syai' 'ala Allah ad-du'a. Perkara yang paling Allah muliakan, mulia di sisi Allah ada doa. Orang yang selalu teringat nak doa, Allah sayangkannya. Kita mungkin sangka dia ni kuat doa, tapi tengok hidup dia biasa saja. Kita sangka, tapi Allah memberikan kepada dia benda barangkali kesihatan padanya, masa depan kepadanya, kelapangan dada kepadanya. Allah mudahkan urusan. Tidak semestinya Allah mudahkan urusan itu Allah jadikan dia tu memegang jawatan yang besar ataupun mesti duduk di rumah yang besar. Allah mempunyai urusan dengan hamba-hambanya. Dia membahagiakan hamba-hambanya dengan cara yang orang lain ataupun tidak sangka, dengan cara yang manusia kadang-kadang tidak sangka. Maka sebab itu, maka jangan lupalah kita setiap hari, setiap masa berdoa. Nabi SAW ni ajak supaya kita berdoa, dan sehingga kita dipilih ni kita lancar
boleh berzikir, supaya kita himpunkan, supaya semua pergerakan manusia ni, nak keluar rumah doa apa, balik rumah doa apa, pegang kereta, nak jawab kereta doa apa, nak perjalanan doa apa, masuk masjid doa apa, jumpa orang doa apa. Mungkin sebahagian orang ni kadang-kadang dia belum lagi dia belum lagi hafal semua doa ni, tapi dia boleh doa dengan apa yang dia rasa nak doa. Dia tengok orang susah, ya Allah berilah kesenangan pada orang tu. Allah akan berikan balik kepada dia di atas doa dia kepada hamba-hamba Allah yang lain. Oleh sebab itu kita tengok naik kereta, ya Allah selamatkanlah aku, walaupun ada di sana bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah, tapi dia baca apa yang mudah untuk dia. Kalau dia tahu apa yang Nabi baca itu lebih baik. Jika dia tak dapat, dia bacalah apa-apa yang mudah baginya. Yang penting marilah sama-sama kita membanyakkan doa kita pada Allah Azza wa Jalla. Kerana di hidup ini kita berteraskan kepada doa. Orang-orang yang Allah palingkan hatinya, tidak ada kelazatan doa, hendaklah dia beristighfar banyak kepada Allah dan memohon supaya Allah mengembalikan dia di sini kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada tadi minta supaya saya hurai tentang Sultan Dhillullah fil ard. Sultan adalah bayangan Allah di bumi ini. Saya dah tulis artikel, siapa yang baca, cuma Facebook saya kena block, jadi dia tak berapa dapat meluas. Tapi boleh baca, siapa pergi tulis Facebook saya, dia akan dapat masuk di sana. Dan saya insya-Allah mungkin akan buat sesi malam ni untuk hurai sedikit maksud hadis itu. Jika tak sempat malam ni, pagi besok kita mungkin akan cakap tentang hadis yang ditanya oleh ramai orang tu, insya-Allah. Terima kasih.